Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini dalam perjalanan saya ke KLIA, sebenarnya sudah pun hampir sampai ya. Saya di tempat rehat di sebelah Plaza Tol KLIA. Ingin saya berkongsi sebuah hadis sebagai tazkirah kepada diri saya dan kepada para penonton yang dikasihi sekalian. Tazkirah kali ini merujuk kepada sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, hadis nombor 328, atau penomboran lain hadis nombor 223. 328 atau 223. Hadis ini agak panjang. Jadi pada kesempatan ini saya ingin berkongsi 3 pengajaran saja daripada hadis ini ya. Sebab kalau panjang-panjang dibacakan semua, tak berjaya pula menjadi satu tazkirah kepada kita semua ya. Baik, hadis ini Rasulullah SAW bersabda yang maksudnya bersuci itu adalah separuh daripada iman. Alhamdulillah memenuhi, alhamdulillah memenuhi al-mizan, yang ini neraca timbangan di akhirat kelak. Sementara subhanallah dan alhamdulillah memenuhi apa yang ada di antara langit dan bumi. Okey. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama, bersuci itu adalah separuh ataupun sebahagian daripada iman. Perkataan at-tuhuru kita terjemah sebagai kebersihan atau bersuci, namun yang lebih tepat yang dimasukkan ialah wudu. Macam mana saya boleh kata sedemikian? Hadis yang sama kalau kita rujuk dalam Sunan At-Tirmizi, okey, yang disebut ialah wuduk dan bukannya tuhuru, okey. Dan kalau kita rujuk dalam Sunan An-Nasa'i dan juga Sunan Ibnu Majah, yang lafaz yang ada di situ ialah menyempurnakan wuduk. Jadi apa yang ingin disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangkap pertama hadis ini ialah menyempurnakan wuduk itu adalah sebahagian daripada iman. Jadi pada rangkap pertama ini, ayuh saya berpesan kepada diri saya dan para penonton yang dikasihi sekalian, ayuh kita berusaha untuk menyempurnakan wuduk. Wuduk ini paling minimum boleh dengan basuhan sekali-sekali saja. Ini telah saya jelaskan dalam video berasingan sebelum ini yang berjudul Ustaz Berdusta di Siaran TV. Okey, paling minimum sekali-sekali. Dan kalau dapat membasuh anggota wuduk itu 2 kali, ia lagi bagus. Dan yang terbaik ialah 3 kali. 4 kali tak ada. Okey, itu dah masuk dalam kategori pembaziran. Jadi semua anggota wuduk sedemikian kecuali kepala, di mana ia diusap sekali saja. Jadi berdasarkan hadis ini, ayuh kita berusaha untuk memperbaguskan wuduk, untuk menyempurnakan wuduk. Sebab sebahagian kita, mungkin bukan semua, sebahagian kita ada yang apabila berwuduk cincai ataupun nak cepat ataupun lebih kurang ya. Ini di satu ekstrim. Di satu ekstrim yang lain ada pula yang berlebih-lebihan ataupun membazir. Bila buka air tu macam bomba nak padamkan kebakaran. Dia buka pipe paling maksimum yang boleh. Kemudian bukan dia ambil wuduk terus. Dia baru nak buka jam lah, dia baru nak lipat lengan tangan lah. Okey. Jadi kita di pertengahan antara yang minimum itu, yang sekadar sekali-sekali basuhan sahaja, atau yang berlebih-lebihan sehingga membazir ya. Mengambil wuduk dengan sekali basuhan boleh kalau dalam suasana mungkin air terlalu sejuk. Okey kan? Jadi kita basuh sekali-sekali, itu tak apa. Ataupun kita di tempat yang Timur Tengah, panas sangat airnya tu. Jadi sekali-sekali tak apa. Tapi kita di Malaysia ni, alhamdulillah, suhu air is just nice kan? Jadi boleh saja kita berwuduk dengan 3 kali basuhan. Baik, itu rangkap pertama ya. Jadi perkataan tuhuru yang biasanya diterjemah sebagai kebersihan atau bersuci, sebenarnya yang dimasukkan ialah wuduk. Kenapa saya berkata demikian? Saya merujuk kepada lafaz dalam Sunan At-Tirmizi, Sunan An-Nasa'i dan Sunan Ibnu Majah ya. Bahkan bukan sekadar berwuduk, tetapi menyempurnakan wuduk. Baik, rangkap kedua, alhamdulillah memenuhi timbangan mizan, yakni timbangan mizan di hari akhirat kelak. Yang dimasukkan dengan alhamdulillah ini ialah zikir alhamdulillah, ucapan alhamdulillah itu. Jadi ayuh kita melazimkan diri untuk berzikir alhamdulillah, dan bukan sekadar sebutan mulut saja, tetapi dengan hati, dengan fikiran yang benar-benar bersyukur atas segala nikmat yang Allah bagi, atas nikmat kesihatan, atas nikmat ada satu lagi hari. Ni pagi-pagi ni nampak matahari, nampak tak matahari baru nak naik tu? Kita ada satu lagi hari untuk beramal soleh, untuk bekerja, untuk bersama dengan keluarga.
Alhamdulillah dapat memandu ke sini dengan selamat. Sebab tuan-tuan dan puan, kelaziman kita, saya pun ialah bila ada sesuatu yang tak okey, baru kita nak cerita. Kalau semuanya okey, kita tak nak cerita. Kan, kita diam je macam biasa saja. Bila katakanlah hari ini saya demam, hari ini demam, sakit, merungut kan, di media sosial semua cerita. Katakanlah saya memandu, kereta ada aksiden sikit, wah, semua media sosial cerita. Tapi hari-hari duk memandu, okey saja semua, tak ada pun nak cerita. Cerita di sini merujuk kepada ayat terakhir surah Duha, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Dah ada pun nikmat-nikmat Tuhan kamu, maka ceritakanlah. Ya, cerita bukan untuk ujuk, cerita bukan untuk menunjuk, tapi cerita sebagai satu bentuk kesyukuran. Okey, tak nak cerita pun tak apa, tapi ayuh kita melazimkan diri dengan zikir alhamdulillah. Okey, dan kita ucap bukan sekadar lisan, dengan hati yang benar-benar bersyukur atas segala nikmat yang Allah kurniakan. Dia macam-macamnya, nikmat kesihatan, nikmat ilmu, nikmat kenderaan, nikmat ada hari, nikmat ada keluarga, nikmat macam-macam lagi lah. It is countless, tidak dapat dihitung satu persatu. Kemudian rangkap yang ketiga pula, ucapan alhamdulillah, subhanallah itu pula memenuhi antara langit dan bumi. Okey, tadi alhamdulillah sahaja, sekarang alhamdulillah dan subhanallah. Macam mana kita nak bayangkan memenuhi antara langit dan bumi? Memang susah, tetapi ini menunjukkan betapa besarnya keutamaan, betapa besarnya fadilat ucapan tersebut. Ianya sangat mudah, sangat-sangat mudah ya, dan sangat mudah, tetapi keutamaannya, fadilatnya pula sangat-sangatlah besar. Bila kita sebut tentang zikir, dianjurkan ada banyak lafaz-lafaz zikir, tapi mungkin alamak tak hafal lah, alamak tak ingat lah kan. Okey, tak apa, ini semua orang tahu. Alhamdulillah semua orang tahu, alhamdulillah dan subhanallah semua orang pun tahu. Jadi ayuh kita berzikir mana-mana kesempatan. Macam saya sebagai contoh tadi, ketika sedang memandu dari rumah ke sini, saya berzikir dengan alhamdulillah, alhamdulillah. Sebut alhamdulillah saja, sebab banyak lafaz zikir yang ada daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita tak hafal kan. Tapi alhamdulillah, subhanallah adalah sesuatu yang kita hafal dan boleh sahaja diamalkan. Sekali lagi, subhanallah ni bermaksud kita mensucikan Allah daripada sebarang kekurangan. Kita mensucikan Allah daripada sebarang kesamaan dengan makhluknya. Kita mensucikan Allah daripada sebarang takdir yang pada zahirnya kita nampak macam tak kena, tapi apa yang Allah takdirkan semuanya adalah baik kan. Kita mensucikan Allah daripada pelbagai aspek yang lain. Sekali lagi, apabila kita berzikir, yang terbaik ialah lisan dan hati sama-sama fokus, sama-sama khusyuk kepada apa yang dizikirkan. Namun kalau kita dalam rangka berzikir tu mungkin fikiran ke tempat lain ke, katakan sedang memandu, sedang fikir jalan ke, lorong yang mana ke, tak apa, mulut yang berzikir itu tetap lebih baik daripada mulut yang cakap perkara galara, mulut yang ikut sama menyanyi lagu yang kita pasang dalam radio ke, dalam kereta ke, atau apa-apa lain je. Jadi saya ulangi, zikir tu yang terbaik, lisan sebut, hati pun khusyuk, hati pun ikut serta dengan apa yang disebut itu. Namun kalau mungkin fikiran hati sedang fikir hal lain, tetap lebih baik mulut ini basah, okey, dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan, ayuh kita memperbanyakkan zikir. Ingat ya, ingat fadilat dia. Ini zikir yang kita kata Rasulullah ajar yang ada fadilat. Sebab zikir yang tok syekh ajar, tok guru ajar, fadilatnya tak ada. Kita kata maksud dia baik, zikir ni baik, tapi fadilatnya tak ada, keutamaannya tak ada. Ini keutamaannya ada, dan bukan sikit-sikit, bukan biasa-biasa. Alhamdulillah itu saja memenuhi al-mizan, memenuhi timbangan neraca di akhirat kelak. Sementara alhamdulillah dan subhanallah memenuhi apa yang ada di antara langit dan bumi. Saya tentang testing kamera saya ni, bila ada matahari belakang, saya nampak ke tak? Sebab kamera biasa, kalau ada matahari belakang, muka kita jadi gelap kan. Lari topik pula. Baik, demikianlah sedikit perkongsian saya. InsyaAllah saya akan sambung lagi, sebab hadis ni agak panjang dan ada lagi poin-poin lain untuk dijadikan tazkirah bersama. Tapi pada pagi ini cukuplah 3 ya. Yang ini tuhuru ataupun wuduk, menyempurnakan wuduk adalah sebahagian daripada iman. Maka ayuh kita berusaha untuk berwuduk sebaik mungkin, cuma jangan membazir. Yang kedua, alhamdulillah memenuhi
timbangan amal ataupun neraca di hari akhirat kelak, maka ayuh kita berzikir dengan alhamdulillah, sementara alhamdulillah dan subhanallah memenuhi apa yang ada antara langit dan bumi. Jadi ayuh kita berzikir juga dengan subhanallah dan alhamdulillah. Baik, demikian sedikit tazkirah bagi diri saya dan kepada penonton sekalian. Saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.